kalau dilihat kepada senarai, mereka yang menang itu bukan sahaja terdiri daripada kalangan pendidikan agama ulama, termasuk juga kalangan profesional bekas-bekas pensyarah universiti seperti Dr. Abdul Hassan daripada Sabah, seperti Tuan Haji Razmat Zakaria, bekas timbalan ketua pengarah Immigration Malaysia, seperti Dr. Fadli Hassan dari Kelantan, bekas pensyarah, buat apa lagi? Dan di sana ada ruang mengikut perlembagaan PAH untuk dilantik. Dilantik Setiausaha Agung, dilantik Timbalan Setiausaha Agung, dilantik Bendahari, Pengarah dan Ketua Penerangan, dilantik Jabatan Kuasa yang dilantik oleh Pusat. 6 orang. Okeylah saya. 6 orang dilantik lagi. Menjadi kebiasaan macam mutama-mutama yang lalu lah. Kita menggambungkan semua. Anggapan mengatakan negatif kepada pengundi bukan di Islam itu terlalu awal. Kita belum lagi pilihan raya. Masa masih panjang. Dan saya mendapat respon daripada semua kalangan, termasuk kalangan bukan Islam, yang menunjukkan perkara-perkara yang positif, bukan saja negatif, yang tak perlu dibuat markah lagi sekarang kerana masih terlalu awal. InsyaAllah dalam mesyuarat yang pertama yang belum ditentukan kitarannya. Ya.